Okey, saya nak semua on kamera. Nak tengok muka kamu yang comel tu. Dah lama tak nampak. Wah, seekor baris. Bulatnya. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera daripada saya, Cikgu Mimi Aida binti Muhammad Fauzi. Ya, kita bersiaran di Google Meet. Okey, Google Meet yang saya rasa kamu pun dah lama tak berjumpa dengan rakan-rakan kamu dan juga guru-guru kamu. Dan saya harap kamu bersedialah untuk belajar. Semua on camera. Saya nak tengok muka kamu dan off mic. Masuk, tolong masuk kehadiran. Saya dah bagi dekat situ kan. Walaupun kamu tak boleh chatting, saya dah tutup chatting tu. Tapi kamu boleh ambil dia punya Google Form. Okay. Patricia, Zaim, Azim, Muayyad, Wan Muhammad Imran, Azri, Syafizi, Mirza, kemas-kemas sikit. Syed Muhammad Afiq, Alisa, Alisa Kaisara, Alice, Rozana, Rozana Anja ni siapa ni? Okey, tolong on camera. Muhammad Raif, Muhammad Afiq. Wah, cantiknya Afiq. Cikgu, saya guna PC eh. Tak kisah guna apa pun, janji awak boleh nampak kerja yang saya bagi, awak boleh belajar. Tak kisah awak guna perisian apa. Muhammad Syami, on. Nur Zuliana, Nik Nur Batrisha, Rima, Isha, Danish, Muhammad Afiq, Nur Izzatul. Izzatul muka tak nampak, nampak bulu kening je Izzatul. Adjust sikit. Lagi. Nampak hidung je. Sampai hidung je. Muhammad Zian. Wah, Zian dah handsome dah. Baru bangun tidur ke Zian? Buka kamera. Wah, dah besar dah suara dia. Terkejut saya. Okay. Izraf. Ahmad Syamil. Darwish. Ifan. Okay, kita ada 32. Syed Muhammad Afiq. On kamera. Seorang satu saja, tak payah banyak-banyak. Okey, Muayyad. Mana muka kamu? Wah, Wan Muhammad Iman. Handsome, pakai kopiah. Pergi mana tu? Nak pergi semain jemaat dah ke? Okey, cuba centerkan muka kamu tu. Centerkan. Supaya saya nampak, tak adalah nampak setengah je, saya nampak hidung je, saya nampak mata tadi ha. Izzat tu kat kening yang tudung je saya nampak ha. Macam ni ha ya. Tak nampak apa. Muka comel-comel kan. Ahmad Syamil. Azri. Ni Rozin ni, Rozana ni siapa ni? I dah wish. Mengeliat, nampak. Okey. Saya tahu awak mengantuk. Dah lama tak pergi sekolah kan? Selalunya bangun lambat. Betul tak? Betul ke tidak? Okey. Kita dengar dulu muzik ni supaya kamu ada semangat sedikit. Okey. Saya nak share video. Kamu baca tak yang talent-talent dia yang hantar tu? Ya. Misalnya takut je. Saya ingat berapa orang tadi punya suara. Ya, Zian? Okey.
Dah baca dah pertandingan-pertandingan yang saya senaraikan hari tu. Ya, yang awak kena buat video visual. Ya, video visual supaya awak hantar. Awak kena hantar video berkenaan. Okey. Supaya okey, Zian off mic awak tu ya. Okey, kita baru 30 orang. Ada 3 kelas. Janganlah off kamera, saya suruh off mic je. Nak tengok muka awak yang handsome tu dah lama dah tak tengok. Ha. Okay. Azri, dapatkan muka tu, nampak hidung je. Oh, dekat katil. Baru bangun tidur ke Azri? Ha? Baru bangun tidur ke Azri? Ke ngantuk terus baring kat belakang tu? Okay. Saya nak semua bersedia. Wan Muhammad Iman. Nampak kopiah je Wan. Tegakkan lagi Wan. Muka handsome. Ha, dia bagi saya apa tu? Kipas dia bagi kat saya. Turun lagi. Ni Wan ni. Okay. Ish Humaira. Ha, gelapnya. Duduk dalam mana tu? Tak ada lampu ke? Okay Syamir. On mic. On mic pula. On camera ni Syahira, Raif, Adam, Danish. Okay. Dah baca kan semua talent yang saya bagi hari tu, aktiviti tu. Okay, kamu wajib menghantar video. Wajib setiap orang. Awak boleh pilih yang mana-mana video yang awak boleh. Yang awak nak lah. Okay. Kategori-kategori yang saya bagi tu saya nak bagi peluang. Okay, video tu hanya awak rakam untuk 3 minit sahaja. Okay, sebelum tu saya nak ambil gambar dulu sikit. Semua on camera, saya nak tengok. Semua on camera. Okay. Okay, assalamualaikum. Hai ya. Wave eh. 1, 2, 3. Wave. Lambai tangan. Hai. Ni. Okay, good. Okay, bagi saya satu buat muka yang comel sikit. Ada soalan tak untuk soalan pertandingan tu? Manalah tahu kamu tak faham. Cikgu, saya tak faham lah cikgu apa benda cikgu tulis. Apa dia? Video pasal apa? Tak baca kan? Dekat grup. Saya tak faham. Itulah saya kata awak tak faham. Okey, pertandingan yang saya akan adakan pada... Sekejap eh, saya sharekan apa pertandingan-pertandingan yang akan sekolah sediakan untuk sekejap. Hari awak tak baca dekat grup awak ke? Cikgu awak share tak dalam grup? Ha? Cikgu awak share tak? Sekejap eh, saya share balik. Saya copy jap. Nanti awak baca dekat dalam tu. Okay. Tengok dekat chat awak tu. Saya ada lampirkan pertandingan-pertandingan yang awak boleh masuk. Okay.
Okey, boleh nampak tak? Nampak. Okey, acara boleh. Yang pertama. Acara nyanyian solo, soloist ni biola semualah. Kenapa tak ambil semua? Okey, lepas tu dia ada pertandingan beatbox. Tahu tak beatbox? Beatbox. Macam mana beatbox tu? Beatbox tu nanti saya tunjuk contoh dia. Beatbox ni yang mengeluarkan bunyi dalam mulut awak tu. Oh. Pakai mikrofon, lepas tu bunyi. Ya. Kita turun bawah. Okey. Jap. Saya akan pergi go through. Okey, kita ada berapa orang dah? Dah ada berapa orang dah kat situ? 29. 29 je. Lupa tutup lah. Oh, 29. Hai. Ma. Okey. Pertandingan lah, okay, pay attention off awak punya mic. Saya nak share pertandingan yang pertama. Okey, tapi sebelum saya menerangkan pertandingan tu, saya nak terangkan cerita kita untuk hari ini, iaitu pendidikan seni pula, pendidikan muzik yang perlu kamu tahu dan kamu kena hantar. Okey, tapi kerja kamu minggu ni ialah menjawab kuis dan juga apa? Baca tak nak lakukan? Oi. Isi borang kehadiran. Isi borang kehadiran. Kuat ni korang. Janganlah kuat-kuat. Okey, janganlah kuat-kuat. Pening pada saya dulu. Macam suara telur. Okey. Cukup mak. Okey. Yang ni ialah soalan yang kamu kena jawab dan hantar di Google Classroom. Jangan hantar PM kepada saya sebab nanti penuh dalam telefon saya. Pening kepala saya nak baca kat awak ni semua ni. Okey, yang ni ialah quiz yang awak kena jawab. Saya jawab pagi tadi. Okey, dah eh? Okay, terima kasih. Okey, sekarang ni yang kita akan belajar ialah pada hari ini saya nak ajar awak. Okey, sebab saya ada terdengar ibu bapa tak tahu nak mengajar macam mana muzik. Muzik ni susah ke? Muzik ni susah ke? Ha? Tak. Okey, off mic. Kalau awak rasa susah, tolong angkat tangan saja. Tak payah buka mic. Ya? Sebab dia amat mengganggu saya punya Google Meet sebab dia macam dah macam pening dah saya rasa. Okey, saya akan sharekan apa yang kita punya task pada hari ini, iaitu kamu tahu tak bacaan note minim, apa minim, apa crochet, apa yang macam-macam lah yang saya pernah ajar kat kamu. Kamu masih tak ingat ataupun kamu dah lupa ingatan ataupun kamu tak faham. Apalah Cikgu Mimi ni ajar, aku ni tak faham. Okey. Yang pertamanya saya akan ajar kamu untuk pendidikan kamu. Okey.
Saya akan buka buku teks, kamu just tengok je. Okey? Tutup okay. Tutup mic. Saya nak share ya, sekejap lagi. Awak tak payah nak buka mic. Tutup saja. Okey. Minggu ni kamu perlu menyanyi lagu Busak Paku. Paku E. Ini ialah lagu saya rasa lebih kepada apa ni ke Sarawak. Dan kamu ni nak kena explore lah lagu dia macam mana. Tapi video je Busak Paku E. Nak sebut pun susah sebab bukan bahasa kita. Dia punya tajuk. Okey, dia tak ada dekat link ni. Saya akan share ya. Tengok dekat sini dan jangan bersembang. Saya akan start share. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nampak tak? Nampak. Nampak. Okey. Ini nampak. Yang saya kata lagu yang kamu kena tahu. Busak Paku E, Busak Paku E, Dilun Busak Paku E. Dilun Busak Paku E, ulang dua kali. Okey. Memang nampak susah dan kamu pun rasa pening sebab tak faham. Okey, sebelum nak bagi kamu faham, saya nak kena tunjuk kat kamu apa yang kita dah belajar sebelum-sebelum ni yang menyebabkan ada sesetengah orang stres. Faham apa yang kita panggil crochet, apa yang kita panggil minim. Okey. Kita akan start daripada gambar ni. Okey. Okey, nampak tak? Okey. Vokal latihan vokal satu. Okey. A a a a e e e. So awak bukanlah baca a a a e e i i i tu. Okey. Bunyikan vokal dia. Okey. Tak payah buka mic, cuma awak praktis. A tu a, kita a. Okey, A, buka A. A sikit. A, buka mulut A. A, okey, duduk tegak. Okey, duduk tegak macam saya ni, duduk tegak. Okey, sandar sikit kalau duduk kursi tu. Okey, sebut. A, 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 A. Satu, dua, tiga. A, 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 A. Okey. Vokal yang kedua ialah E. E eh? E, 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 E. Okey. I bunyi apa? Ikan. E, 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 E. O bunyi apa? O, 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 O. Mulut kena bulat lah. Bukannya A pun. Tak buka mulutnya. I i i i. O o o o. Pasu. U u u u. Faham? Okey. Sekarang saya nak dengar suara Auni dulu. On mic. Satu, dua, tiga. Auni Batrisha. O
Okey, bagus. Okey, kita kena tahu juga ya. Kalau dekat sini dia crochet. Okey, bila dia crochet, dia kena laju ke perlahan? Okey. Okey, satu, dua, tiga. Okey, satu, dua, tiga. Okey, Darwish. Saya nampak tengah-nganga sangat tu. Okey, Darwish pula. Satu, dua, tiga. Alah. Darwish, dengar. Bila dia ada quaver, ni kita panggil quaver. Nampak ni eh? Ni kita panggil quaver. Ini kita panggil quaver, kita kena laju. Yang ni kena sama, satu. Kalau dalam akuan tu satu harkat, ini setengah harkat. Bagus lagi. Atau e, e lah satu lah kita ambil e. E lah guna e. Satu, dua, tiga. Andai. Ni ialah dua, bacaan dua. Ini ialah crochet. Ini ialah quaver. Quaver ni yang dia ada ekor satu tu. Ya? Tapi dia sambung. Bila sambung dia jadi satu. Setengah tambah setengah jadi satu. Okey. Okey. Zian. Satu, dua, tiga. Satu I, satu O. Kalau satu I, satu E. E, ni ni E. Semula. Satu, dua, tiga. Ini pahal tak? Lah pula Cik Azian oi. Semula Zian, satu, dua, tiga. Panjang. Satu. Buka okey, terima kasih. Okey, kita tengok Azri pula. Azri. Ya. Yang bawah ni eh. Dengar saya nyanyi dulu. Panjang. Panjang eh. Dua. Satu, dua, tiga. Tengok ni. Ya, saya besarkan. Okey, satu, dua, tiga. Salah. Ni ada dua lah, cik. Satu, dua, tiga. Okey, buat yang atas dulu. Buat yang atas dulu lah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga.
E e e e i i i i i o o o o o u u u u. Mana belum lagi u lah. Bawah tu a e e a a a e e e. 1 2 3. A a a a a e e. Bawah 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 bawah. Yang bawah ni, yang bawah ni. A a a e e e. 1 2 3. A a a e e e i i i o o o u u u u u u. U panjang. U u u u u u. Semula. U u u u u. Satu lagi tertinggal. 1 2 3. U u u u u u u u. Okey, bagus. Terima kasih. Okey. Kita tengok siapa yang kena ya. Kita tengok, kita tengok je. Okey. Angkat tangan siapa nak. Saya tak boleh nak buka sebab saya share benda ni. Dawi dah baca dah. Mirza. Okey, Mirza. Baca daripada atas sampai bawah. Yang lain tu boleh praktis je. 1 2 3. E e e e e i i i i i o o o o o. Bagus. E e e. 1 2 3. E e e i i i. Bawah bawah bawah, turun bawah. A a a e e e i i. Ah, dia makin turun eh, turun tangga. 1 2 3. A a a a a e e. Alah, a a a e e e. A a e e i i i i i o o o i i i o o o. U u u u i i o o o u u u u u u u u u. Okey, terima kasih. Okey, perempuan lagi kat sini. Macam mana saya nak tengok ya? Okeylah, saya tengok di sini Muhammad Faris. Faris, Faris. Okey, 1 2 3. A a a a e e e e. Tinggi sikit. A a a a a e e e e. Dia ada ikut note dia. 1 2 3. A a a a a e e e e e i i i i i. O o o o. Sebab nampak tak note dia makin tinggi. Ha. Saya nak tengok. Okay. Faris Ryan left pula sebab the lag. Okay, kita tengok Muhammad. Okay, Faris. Okay, semula. 1, 2, 3. Tinggi. Tinggi. I o o o o tinggi. O o o o bawah. A a a a a e e e i i o o o. Ha, dia bagi turun tangga pula. Tadi naik atas, tadi naik tangga, ni turun tangga. A a a e e e e e e o o o. Bagus. Okey, saya nak semua buka kamera dan nyanyi sama-sama. Okey, semua buka kamera, nyanyi sama-sama, buka audio sekali. Tak payahlah pakai kuat-kuat. Okey?
Satu, dua, satu, dua, tiga. Saya cakap, saya nyanyi awak ikut, okey? Tapi diam dulu. Satu, dua, tiga. Saya nyanyi dulu. Okey, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ikut not eh. Okey, tinggi lagi not dia. I i i i i i. Okey, yang bawah pula. Okey, satu, dua, tiga. Okey, semua off mic. Okey, kerja kamu ialah kamu kena rakam lagu vokal yang pertama dan vokal yang kedua. Maksudnya mula-mula yang AA yang bawah pula, contoh dia yang kamu kena buat ma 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 me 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 mi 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 mu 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 mi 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 me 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 ma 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 me ma ma me me mi mi me ma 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 me. Kamu kena ada dua. Kamu kena ada dua video. Kalau kamu buat satu video pun boleh juga. Satu latihan vokal yang pertama, satu latihan vokal yang kedua. Faham? Itu ialah tugasan minggu ni. Iaitu kamu upload, buat video, saya nak dengar muka dan juga suara. Bukan awak letak suara je. Okey. Faham? Kerja kamu ialah kamu kena rakam suara kamu. Okey, berbalik kepada kita punya pertandingan visual yang saya adakan. Ini ialah untuk membantu kamu untuk mendapat markah PAJSK. Sekiranya kamu bagus, kamu boleh buat yang lebih baik, saya akan pilih untuk ke peringkat daerah dan juga negeri. Ya? Ini sebab pemilihan ini hanyalah dipilih untuk dua orang terbaik, maksudnya kategori lelaki dan perempuan setiap acara. Kecuali tarian lah, tarian tu dah ada orang dia. Yang lain tu awak boleh cuba. Okey. Yang pertama ialah sesiapa yang pandai main gitar, piano, biola, drum, apa-apa pun kamu boleh main tetapi kena lagu Melayu. Yang kedua, kamu perlulah mengikut masa iaitu 3 minit ke bawah. Tak boleh lebih 3 minit. Kalau kamu nak persembahan pun kena lebih 2 minit. Tak boleh 1 minit. Faham ya? Okey, saya nak bagi contoh-contoh. Sekejap lagi video awak kena tengoklah. Yang seterusnya ialah ketiga ialah beatbox.
Beatbox awak boleh. Ni buat semua buat solo, awak kena guna video. Awak kena guna visual yang cantik. Sama juga dengan nyanyian solo dan juga duet. Kalau duet, awak kena bahagi. Sebelah kawan awak, sebelah lagi kawan awak. Sebelah lagi awak. So, awak gabungkan. Mula-mula dia nyanyi, lepas tu awak bermain. So, nampaklah. Ya? Okey, yang seterusnya ialah monolog. Monolog ni adalah aktiviti awak kena sekejap saya stop sharing dulu. Okey, aktiviti yang awak kena buat. Contohnya awak berlakon. Monolog ni macam ni tak? Awak berlakon seorang-seorang. Aku kan dah lama tak makan. Dalam 3 minit lah cerita awak berlakon. Kenapa panas sangat? Awak kena berlakon seorang-seorang. Monolog. Acara yang tadi tu dia nama monolog berlakon seseorang. Tak boleh. Dua tak boleh. Dua boleh menyanyi sahaja. Duet. Monolog seorang. Dan juga teater. Teater drama, teater pendek awak boleh buat dalam jangka masa 3 minit. Awak boleh ambil 10 orang, 5 orang pelakon. Tapi setiap video tu seorang lah. Okey, macam satu skrin seorang tengah buat ni. Lepas tu yang ni. Tapi nampaklah gabung. Awak kena pandai pakai collage. Awak tengoklah dalam YouTube macam mana dia orang buat drama. Dan juga 5 orang berlakon dan 5 orang kru. Kru tu ialah orang yang editing video, orang yang buat sediakan prop, buat skrip. Faham tak? Yang boleh masuk dalam tu berlakon hanya 5 orang sahaja. Okey? Tarian. Kamu boleh juga masuk tarian, tak kisah. Tapi saya dah ada orang ni untuk masuk sebab dia ada seorang duo, kategori duo dan juga single. Laki dan single perempuan. Awak hantar je video tu. Tak kisah. Saya boleh jadi bakat baru Saya boleh cari bakat baru untuk saya punya team. Saya memang memerlukan. Menarilah elok-elok. Okey, daripada situ juga kamu boleh main recorder assemble. Kita panggil recorder assemble ni bermaksud kamu kena main recorder lagu apa-apalah. Lagu Suci Dalam Debu. Mestilah ada dua orang kan. Seorang main recorder, seorang lagi dia nyanyi. Contoh. Tak. Seorang je. Recorder assemble ialah dia macam soloi main gitar. Dia main seorang saja. Okay. Dan juga last sekali ialah beatbox. Beatbox tu dia guna mic lepas tu dia bunyi-bunyikan. Okay. Sekejap lagi. Okay. Dia macam rap sikit. Okay. Saya akan share video ni. Okay. Awak tengoklah kategori mana yang awak nak buat. Cikgu, wajib hantar video tu. Nanti kena hantar kepada guru kelas. Guru kelas awak. Okey, setiap kelas akan dapatkan pemenang lah nombor 1, 2, 3. Tetapi video yang terbaik akan diberikan kepada saya untuk saya sebar luas. Sebagai mungkin kategori awak tu tak ada orang nak masuk dan awak boleh layak pergi ke daerah. Saya akan ambil video. Video perlulah cantik. Okey? Kita tengok macam mana cikgu, cara. Cikgu boleh ke edit? Bagi lagi, boleh. Bagi lagi gempak. Boleh. Visual tu yang paling penting sebab orang nak tengok. Faham tak? Cikgu, kalau beatbox tu tak ada mikrofon macam mana? Tak bunyi nanti, tak dengar. Dia punya beatbox tu kan dia kena dengar. Kalau tidak dia jadi macam, macam mana orang nak cakap? Tak bunyi lah. Okay, nanti saya ajar macam mana awak nak buat video. Awak boleh tengok daripada sini. Dia punya, sekejap ya, dia tengah loading lah. Okey, nyanyian juga awak kena menyanyi. Menyanyi dengan bahasa Melayu lagu bahasa Melayu. Contohnya, okey, kita tengok. Kita tengok beatbox dululah.
Okey. Ini speaker saya tadi. Bersedia untuk saya nak share video ni. Saya harap kamu bagi attention lah untuk saya punya video. Saya punya kamera okey tak? Ke lag-lag saya punya? Ke sekat-sekat? Okey. Okey ke? Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sekejap ya. Kenapa tak ada dalam ni ya? Sekejap saya tutup ke YouTube saya tadi? Okay, YouTube saya ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Have one's entire life reduced to a single moment. If I'm unable to find a husband, I should be ruined. Perhaps there is an answer. We could pretend to form an attachment. Stare into my eyes. This is to work. Dengar tak? Because I'm a woman, I'm incapable of making my own. There is nothing you cannot do. You are a Bridgerton. Imagine spending your days in a place where you feel the sense of belonging. Having everything you need and just enjoy being in the moment. Imagine having the freedom to learn about who you are and who you are becoming. Experience the Australian education you've always wanted here in the Australian International Malaysia. My name is Neil and I am proudly from Davao City, Philippines. Philippines, oh yeah. I am 21 years old. Wait. Excellent. You look familiar. Have we? Did you used to date him? Dengar tak?
orang dengar je kan. Nampak tak? Awak nampak tak? Nampak tak? Tak. Tapi suara tak ada eh? Tak ada. Suara ada tak? Awak dengar suara tak? Dengar suara tak? Dengar suara cikgu lah. Dengar. Yeah, tapi sejauh. Okay, sudah faham. Betul. Taste before you drop the beat, your showmanship was, you know, through the roof. Okay. Princess, okay. When do you breathe? You have stepped it up. It's definitely more than the last season. Now I like you even more. More and more. I think it's time to vote. Okay. Say yes for me. Jay? 1000% yes. Angun? Definite yes! Great to see you again. So you got millions of looks on YouTube from his last performance. Enough to make money to buy property to build a home for his family. Isn't that great? Wow. Yes. The power of age is about talent. That's crazy. Go celebrate, wow, man. Yes. Wow. Ladies and gentlemen, womp, representing Philippine Black. Awak dengar aja dulu lah. Saya tengah cari. Let's go with this and this and beat and box and this and this and beat and box and this and beat and box. I dropped the bass like this. Dengar kan? Fast. Ladies and gentlemen, last judge's audition, I gave you 6 different sounds. This time, I will give you 7 different sounds. Are you ready? Yeah. All right. Listen. 1. Different sounds all together. Would you like to hear that? Yeah. No. I said, would you like to hear that? Yeah. All right, let's do this.
7. Mana cikgu? Mana aku tahu? Cikgu? Azri, Azri, habis kelas main game tau, main Free Fire. Cikgu tak ada. Tak boleh. Sibuklah kau ni, Azri. Azri, habis kelas nanti kita main Free Fire. Aku selalu on Free Fire. Dari pintu. Apa dia, Adri? Aku selalu on Free Fire. Kenapa sembang? Okay. Sorry ya, saya punya sistem ni agak teruk. Dan saya akan share video yang seterusnya, iaitu nyanyian. Okay. Nyanyian yang awak kena nyanyi sendiri. Kena ada minus one. Awak tak boleh nyanyi syok sendiri. Tahu tak syok sendiri? Awak aja yang suka. Awak kena pakai music. Okay? Dan saya akan uploadkan video-video tadi. Contoh-contoh video dekat dalam Google Classroom. Sebab kita tak ada masa lagi. Sebab saya takut lepas ni kamu ada kelas. So, apa-apa saya akan upload dalam. Dalam mana? DC. DC. So, DC. Saya harap awak ni lah. Ya. Dan jangan lupa kuih saya tadi ni snap masuk dekat dalam DC. Tolong masuk DC. Sebab DC ada DC yang tak masuk-masuk. Ha, tak cukup orang. Okey, siapa yang berminat untuk masuk Beatbox, bagus. Okey. Tapi janganlah buat sekarang, saya nak mengajar. Azri. Saya nak masuk tapi tak ada mikrofon. Eh tak apa, kalau awak pandai buat, kalau awak try dulu, awak try dulu macam mana? Macam mana dia punya apa ni, macam mana dia punya pergilah lah. Ah ha, macam mana orang kata bunyi dia tu macam mana? Kalau bunyi dia keluar liur je, payah juga kan? Betul tak? So, awak try lah dulu. Kodlah boleh. Kodlah boleh. Manalah tahu. Betul tak? Kita tak tahu. So, ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay. Saya harap perempuan bolehlah terjemah kat tempat sama aku menyanyi. Okey, yang penting ialah awak kena menyanyi pakai mikrofon dan kena ada minus one. Awak jangan nyanyi korang short sendiri, mic tak dengar suara awak. Okey, contohnya kena ada mic. Okey, saya bagi contoh. Okay, awak kena set mic awak. Ya. Yeah. Awak kena set mic awak. Jangan echo dia panjang sangat. Okay, awak boleh buka mic apa-apa, tetapi pastikan mic itu clear lah. Jangan dengar suara awak je.
awak kena dengar tempo dia dengan elok supaya tak jadi apa orang kata kelam kabut lah. Ya. Yeah? Okey. Tentu. Awak boleh gunakan apps WeSing. Ya. Yeah? WeSing je eh, saya buka apps tu. WeSing tu saya dah download dah. WeSing ni bagus tau sebab awak boleh praktis dan awak boleh nyanyi pakai mic. Mic tu kalau tak ada awak pakai yang earphone tu. Markah. Okey, saya bagi contoh ya. Saya nak ambil lagu. Bagi saya satu lagu untuk saya bagi contoh dekat awak. Cindai. Cindai tu. Believer. Tak, dia kena lagu lain. Yes, believer. Cindai. Lagu selain daripada Sindai. Sekejap, saya try ya. Pastikan awak bersedia lah nak menyanyi tu. Jangan terlalu banyak echo. Bila echo tak dengar suara awak. Okay. Oh, tak ada lah. Sekejap. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Dengar eh contoh. Bukanlah macam saya. Saya ni pun dah lama tak nyanyi. Okey. Dekat dalam WeSing dia ada lagu dah. Dan juga awak boleh pakai hand free tu. Okey. Okey, awak boleh tekan start. Awak boleh menyanyi. Dengar muzik. Dengar tak? Tak, tak. Tak dengar. Tak. Okey. Oh, dah pukul 11.07 minit. Ya, yeah, saya kata siapa ada kelas boleh keluar. Okey, terima kasih. Dan saya akan share. Siapa yang tak ada kelas boleh stay lah. Okay, kalau dia ada Google Google Meet dia kena keluar. Okay, ini contoh eh. Siapa boleh nak keluar, keluar lah tak apa. Ini saya bagi contoh, nanti saya record. Okay. Ini lagi lain lagi kat sini. Okay. Agak susah juga sebab saya nak kena buat live. Dia dua-dua live. So, agak susah juga. Okay, saya ambil contoh lah. Saya ambil lagu. Ini tak boleh sebab dia tak boleh nak keluar live sebab saya tengah live dengan awak dan awak ada dekat dengan saya. So memang susah nak nyanyi sebab dia tak keluar. Okey, contohnya macam patahlah hati membawa derita. Okey, ini susah lah lagu dia. Okey, awak ambil lagu yang senang. Awak kena ambil lagu yang awak boleh menyanyi. Bukannya awak dengar sedap lepas tu awak boleh nyanyi. Okey, awak ambil lah lagu Nabila tu. Nabila apa nama dia? Cikgu boleh keluar ke? Boleh, boleh. Awak boleh keluar. Terima kasih. Okey. Siapa yang boleh nyanyi lagu peluang kedua tu bolehlah nyanyi. Okey. Sepi menghukum diri kembali untuk mengalirkan air mata tanpa henti lagi. Awak boleh menyanyi dan awak kena ada music background. Menghukum diri kembali untuk mengalirkan air mata
lagi. Okey, awak boleh guna teknik yang saya ajar tadi, a i i o o u u tu, ya, untuk awak menyanyikan masa video. Video perlulah bawah 3 minit. So, apa-apa, terima kasih kerana sudi masuk dalam Google Meet saya. Alhamdulillah. Dan kita sudahi dengan surah Wal-As. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-As. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bis-sabr. Hai, bye. Terima kasih, cikgu. Bye, cikgu. Bye. Cikgu. Okey, alhamdulillah kelas PDPR kita pada hari Jumaat yang barakah ini habis untuk minggu ini dan kita akan berjumpa. Okey, saya nak ulang kembali. Tugasan yang perlu kamu buat ialah ada dua. Satu, yang kamu kena nyanyi tadi A, A, I, I, O, O tadi. Dan yang kedua ialah kamu hantar untuk visual talent. Dan acara-acara yang saya senaraikan tu kamu boleh rujuk dalam grup WhatsApp kelas kamu. So apa-apa yang kamu nak masuk ada dalam tu dan saya nak ulang kembali persembahan perlulah bawah 3 minit. Minimum ialah 2 minit, maksimum ialah 3 minit. Jangan kurang daripada 2 minit. Dan saya berdoakan kamu boleh menghantar video yang visual, yang cantik dan juga kamu juga boleh meletakkan orang kata belakang dia, latar belakang dengan cantik. Okey, saya boleh share. Saya boleh share yang tapi itulah. Kadang-kadang susah juga saya nak cakap. Agak lambat ya. Okey.
Okey, maaf. Okey, terima kasih. Dan saya berharap kamu boleh tengoklah video-video yang telah saya sampaikan sebelum ini. Tapi minta maaflah, memang tak ada dekat dalam saya punya ni. Bila saya buka dia masih tak boleh nak capture. So, insyaAllah. New tab ni pun saya try nak buka. Okay. Kita tengok. Dan yang no visa. Kalau boleh, video kamu yang kamu hantar perlulah cantik dan berkualiti. Ya, kamu tengok eh. Memang cantik dia punya. So, vibe ni kita dapat rasakan. So, saya harap semua video yang kamu hantar macam ni lah. InsyaAllah. Okey, kamu boleh buat dalam bilik kamu, kamu setting, kosongkan, kamu boleh buat prop-prop yang cantik, pakaian yang cantik. Sama juga dengan beatbox, kena bersesuaian dengan kamu. Ya, jangan ambil tangkap muat je. Kalau boleh, ambillah dengan cantik. Tapi tak perlulah bergerak macam ni. Cuma kalau awak main suma, contohnya main suma, trompet ke, main gitar, dia kena stay macam ni satu. Kena nampak muka. Ya? Ini ialah nyanyi-nyanyi solo kalau duet. Okey. Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work. Stay on top of emails, documents, and more without having to stay put. Whether you're working on your computer or on your phone, Grammarly provides instant writing advice, so your messages are clear. Okey, kamu tengok ya cara dia buat beatbox. 1 minit je. So, today I'm going to be teaching you the fundamentals. Keyword is fun. You want to have fun with whatever you do. You'll dive deeper and you'll enjoy the experience so much more. Another thing to note is that these things are going to take time. No one is giving you your instrument. You are creating. So the more effort you put into it, the more time you put into it, the better it will sound. It wouldn't be worth it if it was easy. So take your time and really put in that work. Practice, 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 practice. So with that, let's have fun and practice. Gonna practice. The first sound we're gonna learn is the kick. You wanna start by saying any word with the letter B. Boom. Beatbox, Beethoven. Now what you want to do is not vocalize it and focus on releasing the pressure from the center of your mouth. Boom, beatbox, Beethoven. Right? That easy. Second sound is going to be the snare. You want to say any word with a hard letter K or a hard letter C. Car, cat, kangaroo. Again, what you want to do is not vocalize it and focus on that pressure. This could be coming from the back of your throat or in between your molars. Car, kangaroo, cat. The last sound we're gonna learn is the hi-hat. You wanna say anything with letter T, like
towel, take, or tennis. Again, you want to not vocalize it and just focus the pressure on the tip of your tongue. That was easy. Now that you know the fundamentals of beatboxing, you just got to practice, practice, practice. So remember to just have fun, let go, and let the beat take you. Hope you have a great day. Practice, practice, practice. Okay, apa-apa pun practice. Okay, kita tengok yang seterusnya. Monolog. Monolog. Okey, ini sesuai untuk seusia kamu, iaitu umur 9 tahun. Dia sangat talented, ya. Hi, my name is Gabriel Smith. I am 9 years old, and today I will be presenting as Huckleberry Finn from The Adventure of Tom Sawyer by Mark Twain. I hope you enjoy. Don't talk about it, Tom. I've tried it, and it don't work. It don't work, Tom. It ain't for me. I ain't used to it. The weather's good to me and friendly, but I can't stand them waiting. She makes me get up at just the same time, every single morning. She makes me They call me all the thunder. She won't let me sleep in the woodshed. I gotta wear them bland clothes that just smother me, Tom. They don't seem to any air get through them somehow. And they're so not nice, I can't sit down, nor lay down, nor roll around in the bars. I ain't slid on the cellar door for little better than me years. I gotta go to church and sweat and sweat and sweat. I hate the ordering sermons. I can't catch a fly in there, and I can't chomp. I gotta wear shoes all Sunday. The winner eats by a bell. She goes to bed by a bell. And she gets up by a bell. Everything's so awful regular, her body can't stand it. Tom, it don't make no difference that everybody does it. And I ain't everybody. And I can't stand it. Okay, itu ialah monolog. Dan ini ialah Ini ialah tarian, ya. Tarian solo. Thank you.
Okey, terima kasih kerana telah melihat dan orang kata contoh-contoh. Nama saya Zuhri Ajiam, bersekolah di SMK Kumap. Okey, dan sehingga berjumpa kembali di minggu hadapan, dan tugasan kamu hanya hantar di Google Classroom video satu ialah nyanyian tadi tu, dan kedua ialah video visual untuk PAJSK kamu untuk co-curriculum. So dua lah kamu boleh pilih, kalau kalau pandai main gitar ke main piano, pilih satu saja. Kalau menyanyi, nyanyi. Kalau main beatbox, nampak beatbox, beatbox. Melakon-melakon satu sahaja. 3 minit. Okay. Bye. Assalamualaikum. Okey, saya tinggalkan lagu satu ini. Bye.